Abi Red Bull'du. Geri kita. Ini kita metrek di mana situ? Met nih mau taruh maru maru pen kini lah kita bikin macam ni. Ini sih boy. Nanti tu kurir tu. Bawa macam dia. 3 to 4 minutes tu sugi jaya itu pen. Oke. Khatera deh spray pen itu. Spray laga. Ah itu tu hukuki. Nanti tu kini. Garis dia marah lah, sana garis dia marah lah. Oh garis dia. Cuba tu ani umar tu. Ah? Thank you. Nanti tu marah ni, sabar jangan kiri na. Nanti tu nak buat ni tu. Bisa tak? Kaki dia mau biar. Ada kamera. Anda tenggelar. Sampai tenggelar. Tenggelar, tenggelar. Oh, spray hati mana? Spray hati. Ia mahu lenuai ko. Ayah, ini lakta ini lagi sama je orang dek. Hah? Ampuh, ampuh, ampuh lor dek. Bila mana bila? Kita pergi. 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 Kalau sini tu lah, di final.
Video mana kalau kau lihat?